Ketua Menteri Sarawak Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu, pembangunan projek jalan baharu dari Sibu Jaya ke Jalan Kong Yek Kim bakal memacu kemajuan di bahagian Sibu. Bercakap dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke tapak projek rumah spektra permata di Kemuyang, beliau menjelaskan konsep projek pembaharuan bandar atau Urban Renewal Project terus merangsang pembangunan di Sibu. So I am delivering the promise I made to Sibu people when I became your CM. First is to build the road from Sibu Jaya to Lanang area. And this morning I was there. The road is under implementation and it cost the government 100 million ringgit. Pembinaan kedua-dua rumah yang terbakar di Kampung Tebuan Tengah menerusi program penambahbaikan rumah rakyat miskin Sarawak PPRMS telah membantu meringankan beban keluarga mereka. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hibni berkata, segala keperluan bahan binaan telah pun ada dan kerja-kerja pembinaan kini sedang giat dijalankan. Sekian berita ringkas, sila langgan e-paper Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune untuk mengikuti perkembangan terkini.